Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Mawarda dari Kiar News. Hari ini kita akan menyingkap satu isu yang sudah menjadi racun dalam kehidupan masyarakat kita, iaitu rasuah. Ramai beranggapan bahawa rasuah hanya disebabkan sikap tamak manusia semata-mata, tetapi ia juga boleh terjadi berpunca daripada pelbagai faktor-faktor lain. Hari ini kita akan saksikan Kisah seorang pegawai kerajaan yang akhirnya terjebak dengan rasuah disebabkan oleh beberapa faktor yang sering terjadi dalam kehidupan masyarakat kita. Mari kita saksikan. Hello Ayah, yuran sekolah kakak Ayah belum bayar lagi. Cikgu kata kalau tak bayar dalam minggu ni, kakak tahu lah ambil exam. Kak, ha, nanti ayah yang hilang eh, bayar yuran. Eh? Okey, bye. Permeat ni package yang kau minta dekat aku hari tu. Okey, terima kasih hatilah. Oh, kenapa ni apa tak okey je? lah. Anak aku call tadi Dia kata dia nak perlukan duit Nak bayar yuran. Sekarang ekonomi aku tak stabil Lepas tu Kerja yang sekarang kita buat ni Macam tak berbaloi dengan gaji kita dapat Pening lah Ya, biar sikit Jangan tak pedah aku kena jurang kerja nampak Okey, terima kasih hati-hati Wey, wey Kenapa orang ni? Eh? dengar kan Atira tadi bagi tahu dekat aku yang kau ada masalah duit sikit okay. betul lah tu lu aku pun pening nak fikir banyak sangat nak boleh bayar aku ada satu cara lu untuk kau macam cepat sikit bayar kau, kau nak tak ah, uh, apa dia kau ingat tak projek kita projek tender kita dengan uh, dato Zainal oh ha, ingat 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 uh, kelulusan tu di bawah tangan kau kau bagi dekat dia eh, kau tanda kau tanda projek tu Lepas tu kau lulus kan nanti kau dapat duit duit kopi sikit. Eh, eh, aku rasa tu rasuah tau. Eh, bukan duit rasuah pun. Nah. Kau macam ibarat macam dia bagi duit belanja-belanja sikit, kau dapat sikit-sikit dalam tu. Hmm. Ha. Lepas tu, kau pergi bikin kan Kalau kau nak pakai duit eh kau luluskan je lah projek tu. Okay? Okay, ya. Yeah. Jira, ya. Kau tak ada cerita ke apa-apa hari ni? Eh, pasal apa-apa ni? Banyak hmm. weh. Tapi hari ni kan aku hmm. ada hantar file dekat Dede Ahmad yang minta aku hari tu. Okay. Lepas tu aku dengar uh, dia cakap dengan anak dia. Anak dia call cakap pasal yuran sekolah. Hmm. So aku tengok dia macam stres. Stres sangat. Lepas tu bila aku fikir balik macam... Kerja yang kita buat ni tak setimpal dengan gaji yang kita dapat. So aku macam fikir juga ah macam stress juga ah sekarang ni. Betul lah tu apa yang kau cakap dengan Amal. Ha, kalau macam aku, aku ada buat duit lebih sikit ha, daripada projek-projek ah. tender. Kau kena main licik sikit. Kau ni Tira, janganlah nak jujur sangat. Dunia sekarang ni bukan macam dulu. Kalau nak hidup senang, kau kena pandai buat kerja. Faham? Tapi kalau macam tu, budaya kerja kita jadi kotor. Eh, sekejap. Korang buat apa-apa ni? ada ni yang dia cerita dia ambil duit tepi daripada projek yang dia buat. So bila aku fikir balik benda tu kan rasuah. Wih, tu lah tu hati dah cakap. Rasuah tu yang apa, apa yang kau buat. Tak baik. Sekarang ni macam ni lah. Kau ada keputusan kau, kau ada keputusan kau. Aku ikut keputusan aku. Duit kopi aku, aku tetap juga nak ambil. So tu pulang pada korang macam mana korang buat. So kau fikir macam mana. Hmm. Boleh? Mungkin okay, okay. aku gerak dulu lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Datuk. Sila duduk. Masuk. Encik Ahmad sehat? Alhamdulillah sehat Ada apa Datuk? Uh, datang, datang, datang sini. Saya datang nak bincang pasal projek tendi yang saya cakap hari tu. Oh, ya betul. Saya ingat. Sekejap I eh. Saya cek. Dokumen-dokumen like. like. Hmm. Oh. Hmm. So, Hmm. Okey Datuk, saya boleh lulus kan projek Datuk ni tapi ada berapa dokumen yang tak cukup? Small matter Ahmad. Kalau awak tolong saya percepatkan projek ni, saya boleh bagi awak sedikit tak ada harga Alamak, saya tak ambil rasuah Datuk. Eh, ambil je untuk anak kau Ambil je. Oh, oh. Okay, Datuk. Saya tarik balik. Saya terima duit kopi yang Datuk bagi ni dan saya boleh luluskanlah. Eh. Saya ingat tak mungkin. Ah, uh, apa saya akan bagi tahu Datuk. Eh. Terima kasih Datuk. Sama. Eh, Tira Masuk, masuk. Eh, kenapa kau macam happy je hari ni? main game lagi. Eh, mana tak happy? Aku dapat duit banyak ke Datuk? Boleh jadi juta. Mana tak pergi? Habis hari tu, Yuran dan anak kau dah settle lah. Yuran semua, jangan risau. Apa benda yang tertugas semua, aku dah settle kan? Jangan risau lah. Duit banyak. Eh. Tapi aku rasa tu macam rasuah je. Mana ada. Itu duit sagu hati. Kau rasuah lah. Dalam kau, jangan sibuk hal aku. Pergi sana, buat kerja kau. Tak apa lah. Kau nak pagi Puan uh, Ini jabatan SPRM ya? Uh, uh, saya nak buat aduan uh, Pasal uh, rakan sekerja saya ada ambil rasuah uh, Saya ada bukti uh, Dengan Datuk Zana hari tu uh -huh. Okay, okay, puan okay, terima kasih. Waalaikumsalam. Ya, yes, saya? Saya dari SPRM. Saya dapat uh, laporan bahawa Cik Amri Maswa. Ha? So, ni bukti dia. Saya kesian dengan Cik Ahmad tadi. Tapi, saya harap ini jadi pengajaran untuk kita semua. Integriti lebih mahal daripada warga. Kita. Kisah Encik Ahmad sebentar tadi mengingatkan kita bahawa rasuah berpunca daripada tiga faktor utama iaitu tekanan ekonomi dan kos sara hidup yang tinggi, pengaruh rakan sekerja dan budaya organisasi yang tidak sihat serta kuasa dan peluang tanpa pengawasan. Rasuah juga bukan sekadar jenayah tetapi dosa moral yang menghancurkan individu, negara dan masyarakat. Rasuah bukan jalan pintas untuk menjadi kaya, tetapi jalan menuju kehancuran. Sekian dari saya Mawardah, Kian News. Iman, Iman, Iman. Ya? Apa kesimpulan kita hari ini? Kesimpulan kita untuk hari ini adalah rasuah boleh dicegah jika semua masyarakat bersikap jujur, berani menolak dan melakukan salah tanpa rasa takut. Pada pandangan saya, Wang mungkin boleh beli kemewahan sementara tetapi tidak boleh beli ketenangan dan maruah diri. Kesimpulan kepada hari ini, integriti ialah nilai paling penting dalam pekerjaan. Bila integriti hilang, nilai kepercayaan juga musnah. Saya belajar bahawa apabila uh, kita menghadapi pengarah hidup, itu bukanlah alasan untuk kita mengadakan amanah. Sekali kita telah jalan salah, selama-lamanya -selama akan menghantui hidup kita.